dua keping tuala ini adalah tuala yang saya gunakan 3 tahun yang lepas. Saya lupa tarikh dia. Dan gayung ini pun saya masih lagi simpan, ya, 3 tahun lepas. Serta burung gigi lain. Burung gigi ini yang saya nak serahkan kepada Menteri Besar Selangor. Dua tuala, dua keping tuala, dua lain tuala. Tuala ini yang saya gunakan 3 tahun lepas ketika buat demo ataupun protes tentang masalah air yang berlaku dalam negeri Selangor. Dan hari ini saya ingin hadiahkan tuala, gayung dan burung gigi ini kepada Menteri Besar yang diorang panggil apa, Menteri Besar ni? Menteri Besar Buntal, Jumlah Air ni. Dan saya juga ada ingin memberikan pandangan dan cadangan kepada kerajaan negeri bagaimanakah untuk menangani permasalahan air di Selangor. Ini saya nak bagi kepada Menteri Besar. Saya harap walaupun kami tidak dibenarkan untuk ke SUK, saya berharap adalah wakil daripada Menteri Besar yang boleh menerima tuala, nama dua keping tuala yang saya gunakan 3 tahun lepas, gayung dan burung gigi. Saya ada beberapa pandangan. Saya ada beberapa pandangan untuk diberikan kepada kerajaan negeri bagaimanakah caranya menangani permasalahan air ini supaya tidak berulang lagi di waktu yang akan datang. Kita sedia maklum kegagalan kerajaan negeri untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat negeri Selangor, terutamanya air ini mendatangkan kesan yang sangat besar kepada rakyat negeri Selangor. Rakyat biasa, peniaga, restoran dan juga industri, termasuk jugalah ada daripada kalangan rakan-rakan yang meninggal. Ini pun ada 12 cadangan saya, saranan kepada kerajaan negeri, iaitu untuk memastikan Sungai Selangor kekal bersih, terpelihara dan terjamin daripada pencemaran alam sekitar. Yang pertamanya, agensi penguatkuasa seperti Jabatan Alam Sekitar, Lembaga Urus Air Selangor, pihak berkuasa tempatan perlu tegas sentiasa amanah dan memantau selama 24 jam sehari kepada 365 hari setahun kepada setiap pelepasan influen dari pihak industri yang beroperasi dalam negeri Selangor. Kedua, loji rawatan air Langat 2 perlu disegerakan demi menjamin bekalan air mentah kepada rakyat negeri Selangor. Ketiga, kerajaan negeri perlu mengenakan syarat tiada pelepasan influen dari industri dan kumbahan memasuki sungai dalam negeri Selangor walaupun mereka mematuhi standard pelepasan yang dibenarkan. Kita melihat sewaktu Perintah Kawalan Pergerakan PKP pada bulan Mac dan April yang lepas, tahap kualiti air di negeri Selangor menjadi baik kerana banyak industri tidak beroperasi. Sungai Gombak contohnya, Sungai Kelang, airnya semua jernih-jernih, ya, kita boleh lihat. Yang keempatnya, memulihkan semula sungai yang telah tercemar di Selangor dengan kadar segera dan menjadikan sungai sebagai tempat rekreasi dan istirahat untuk rakyat. Jadi sungai ini bukannya untuk kegunaan manusia saja, tetapi untuk kehidupan ikan dan lain-lain. Tapi hari ini sungai-sungai dalam negeri Selangor ini, ikan-ikan dan hidupan-hidupan air tawar, ya, semuanya sudah pun tiada lagi dan mati. Kelima, mewujudkan mahkamah khas pencemaran untuk mendakwa terus penjenayah alam sekitar di mahkamah dengan hukuman yang berat tanpa mengambil masa yang lama.
Yang keenam, mewujudkan bon jaminan pencemaran dengan jumlah bon yang tinggi kepada setiap industri yang berpotensi melepaskan pencemaran ke dalam sungai. Ketujuh, meletakkan data tahap semasa kualiti air sungai dalam seluruh negeri Selangor di papan tanda elektronik milik pihak berkuasa tempatan pada setiap hari. Yang kesembilan, pemakluman awal kepada rakyat sekiranya sebarang pencemaran air dikesan untuk rakyat supaya rakyat dapat menyediakan bekalan air bersih terlebih awal, bukan seperti sebelum ini yang berlaku, air bekalan air terputus baru kerajaan negeri ataupun pihak yang berwajib memaklumkan kepada rakyat sungai tercemar. Ketika itu bekalan air sudah pun terhenti. Kesepuluh, penjenayah alam sekitar yang melakukan pencemaran terus ditangkap dan dipenjarakan dan pada waktu yang akan datang. Kesebelas, kilang yang tidak berlesen dan masih beroperasi dalam jarak radius 2 km dari sungai wajar dihentikan operasinya dengan serta-merta. Tak perlulah nak tunggu sampai 3 bulan lagi hujung tahun. Jadi tindakan segera perlu diambil oleh kerajaan negeri terhadap kilang-kilang yang masih lagi. Kalau kita lihat daripada kenyataan Menteri Besar semalam, ya, membenarkan kilang-kilang ini beroperasi sehingga hujung tahun untuk membuat pemutihan. Ya, jadi tolong hentikan operasi kilang-kilang tersebut dengan serta-merta supaya pencemaran sungai-sungai ini tidak berlaku lagi. Meminta kerajaan negeri senaraikan berapa banyak lagi kilang yang tidak berlesen yang masih beroperasi dalam negeri Selangor. Ini yang rakyat ingin tahu. Kita dimaklumkan 308, 308 buah kilang yang beroperasi tanpa lesen masih lagi beroperasi dalam negeri Selangor. Jadi ketegasan pihak kerajaan negeri perlulah untuk menangani permasalahan yang sekini. Kita sudah maklum pembinaan loji langgat 2 banyak kali tertunda kerana permainan politik daripada kerajaan negeri, daripada menteri besar sebelum ini pun 2 kali menteri besar, sehinggalah menteri besar yang gebal gemuk air ini. Saya tak tahulah berapa kali lagi nak tukar. Selagi kerajaan ini tidak prihatin dan tidak mempunyai ketegasan, maka sungai-sungai di dalam negeri Selangor yang punca utama membekalkan air bersih tidak akan dapat dikawal. Okey? Datuk, saya memberikan cadangan tadi. Jadi saya berharap kerajaan negeri dan juga pihak menteri besar janganlah menganggap diri mereka ini bijak, pandai, semuanya tahu serba-serbi sedangkan mereka ni gagal. Jadi saya menyarankan supaya diberikan ruang kepada kami, pemimpin NGO, pemimpin masyarakat yang lain untuk berbincang bagaimanakah cara menangani permasalahan ini. Dan daripada bahagian ataupun daerah-daerah yang di dalam negeri Selangor ini mesti ada wakil untuk berbincang. Dan isu ini bukanlah isu politik tetapi sebagai isu kesengsaraan rakyat. Jadi saya berharap pihak kerajaan negeri memberikan ruang dalam waktu yang terdekat ini supaya rakyat, orang ramai, pemimpin NGO ataupun pemimpin masyarakat boleh berkongsi-kongsi pandangan untuk menangani masalah yang sering berlaku. Bukan kali pertama yang sering berlaku. Kalau di rumah saya saja, boleh katakan setiap bulan 2 ataupun 3 kali bekalan air terganggu. 2 hari tak ada air, 2 hari lagi tidak ada air. Jadi 2 hari, 2 hari, 2 hari. Dicatu-catu. Sedangkan kalau kita lihat hujan tak berhenti. Hujan ada, sungai kering. Jadi masalahnya dalam negeri Selangor ini air tidak ada masalah, tetapi yang bermasalah adalah pengurusan. Pengurusan yang bermasalah dan bagaimanakah kerajaan yang bertanggungjawab yang diberikan mandat oleh rakyat kepada mereka akhirnya tidak dapat melakukan tugas mereka dengan cekap selain daripada bermain politik semata-mata.
bond-bond yang kita cadangkan ini kepada semua kilang, semua kilang. Jadi kalau mereka engkar dengan peraturan-peraturan seperti kita lihat kilang yang melakukan pencemaran ataupun melepaskan sisa toksik ke sungai tersebut, nak masuk kilang pun tak boleh. Jadi kalau mereka ni ada bond, pihak berkuasa, polis ataupun berkuasa daripada kerajaan negeri, PBT, nak masuk tak boleh. Jadi kalau kita ada bond yang tinggi, jadi kalau mereka engkar daripada mematuhi arahan tersebut, kerajaan negeri boleh rampas bond tersebut.